Salam dan salam sejahtera kepada saudara-saudari sekalian. Lebih kurang dua bulan yang lalu saya pernah berkongsi di sini dengan saudara-saudari sekalian tentang apa itu menyembah Tuhan. Ada sesiapa masih ingat? Saya menggunakan dua perkataan asal menyembah itu di Alkitab untuk menerangkan apa itu maksud menyembah Tuhan. Perkataan yang pertama, syaca, bersujud, membawa maksud bahawa menyembah Tuhan adalah taat sepenuhnya kepada Tuhan dan membiarkan Tuhan menduduki tempat yang pertama dalam kehidupan kita. Apabila kita tidak kira dalam perkara besar atau perkara kecil, sudi mentaati Tuhan kita dan rela melakukan apa-apa saja mengikut kehendak Tuhan, ini adalah menyembah Tuhan. Kemudian perkataan yang kedua, latrio mengabdikan. Bererti menyembah Tuhan adalah rela melayani Tuhan dengan sukacita. Di sini melayan Tuhan bukan bererti melayan Tuhan di gereja sahaja. Apabila kita melakukan tugas kita, tak kisah belajar, bekerja atau membuat apa-apa sahaja, kita lakukan dengan sebaik mungkin dengan tujuan untuk memuliakan nama Tuhan. Ini adalah menyembah Tuhan. Apabila kita melayani orang yang berada di sekeliling kita, sama ada keluarga kita, rakan kita, jiran kita, kita melayani mereka dengan ikhlas macam kita melayani Tuhan. Ini juga adalah menyembah Tuhan. Hari ini kita nak tengok pula mengapa Tuhan suka kita menyembahnya. Di dalam Alkitab, kita nampak Tuhan selalu menyeru kepada rakyat-rakyatnya supaya menyembahnya dan hanya melayani-Nya. Pernahkah kamu berfikir mengapa Tuhan asyik sangat kita menyembahnya? Ada apa-apa kebaikan kepada Tuhan kah? Adakah Tuhan asyik sangat mendapat kemuliaan? Kita selalu menyanyikan lagu pujian kepada Tuhan. Ku muliakan Kau Tuhan atau ku muliakan nama Kau Tuhan. Macam Tuhan mendapat kemuliaan ini adalah disebabkan kita. Kita yang memberikan kemuliaan ini kepada Tuhan. Jika kita tidak menyembah Tuhan, adakah Tuhan kita akan kehilangan kemuliaannya? Sebenarnya kita tahu Tuhan kita tak pernah berubah. Sebelum dia menciptakan alam semesta ini, sebelum dia menciptakan kita manusia, kemuliaannya sudah wujud. Jadi tak kisah kita menyembah atau tidak menyembah Tuhan, kemuliaan Tuhan akan tetap sama saja. Kemudian mengapa pula Tuhan masih menyeru kita menyembahnya. Oh, sebenarnya Tuhan nak kita menyembahnya bukan untuk kebaikannya sendiri tetapi sebaliknya untuk kebaikan kita. Kerana Tuhan tahu kita selalu dipengaruhi oleh apa yang kita sembah itu. Jika apa yang kita pentingkan dan apa yang kita sembah itu adalah wang. Maka apa yang kita selalu fikirkan dan lakukan adalah untuk mencari duit yang lebih banyak. Lama kelamaan, muka kita akan macam manifest. Kita akan apa yang kita fikir dan dan buat itu ialah duit saja. Jadi semua yang kita nampak adalah duit saja. Sekarang ramai gadis suka menonton drama Korea dan bintang-bintang Korea itu telah menjadi objek pujaan mereka. Jadi mereka akan mencontohi bintang ini. Cara mereka berpakaian, cara bersolek dan benda-benda yang mereka gunakan juga akan mengikut bintang-bintang iaitu objek pujaan mereka. Tuhan nak kita menyembahnya kerana dia nak kita dapat menyerupainya dan mempunyai imej kemuliaannya. Dalam buku kejadian 1 ayat 27 berkata, Demikianlah Allah menciptakan manusia dan menjadikan mereka seperti dirinya sendiri. Pada permulaan Tuhan mencipta manusia adalah seperti Tuhan-Nya sendiri. Dia telah memberikan kepada manusia imej-Nya yang mulia. Tetapi apabila manusia berdosa, dalam buku Roma 3 ayat 23 berkata, semua orang sudah berdosa dan jauh daripada Allah yang menyelamatkan mereka. Di sini penterjemahan Alkitab bahasa Melayu tidak begitu tepat atau jelas. Dalam Alkitab bahasa Inggeris berkata, "Oleh kerana semua orang sudah berdosa, kemuliaan Tuhan yang diberikan kepada manusia itu sudah terjejas atau sudah tidak sempurna." Tapi apabila kita memulihkan hubungan yang baik dengan Tuhan, dan apabila kita menyembah Tuhan Tuhan dapat sekali lagi memulihkan imej kemuliaannya kepada kita Tetapi apa itu imej kemuliaan Tuhan Adakah bererti wajah kita atau bentuk badan kita sama dengan Tuhan Dalam Alkitab kita tahu bahawa Allah adalah roh tak ada badan fizikal jadi apabila kita bercakap menyembah Tuhan boleh memulihkan imej Tuhan yang mulia. Apa artinya? Yang pertama, ia bererti menyembah Tuhan boleh memulihkan sifat-sifat Tuhan kepada kita. Apa itu sifat-sifat Tuhan? Sifat-sifat Tuhan ada banyak. Dalam Alkitab kita tahu Tuhan kita adalah Tuhan yang penuh dengan belas kasihan, yang penuh dengan kasih sayang, setia, suci, berbudi, adil, bersabar, baik hati, benar dan banyak-banyak lagi. Dalam 2 Korintus bab 3 ayat 18 berkata sekarang muka kita tidak berselubung dengan dan tidak berselubung dan kita memantulkan kemuliaan Tuhan kemuliaan itu berasal daripada Tuhan dan Tuhan itu roh yang mengubah kita semua. Kita semakin menjadi seperti dia dan semakin memiliki kemuliaannya. Apabila kita selalu menyembah Tuhan kita dan mempunyai hubungan yang baik dengan Tuhan kita, kehidupan kita pasti akan memantulkan kemuliaan Tuhan macam sepasang suami isteri yang mempunyai hubungan yang rapat. Lama kelamaan cara hidup mereka, tabiat mereka dan kadang kala sampai wajah mereka juga akan menyerupai satu sama lain. Begitu juga apabila kita selalu mendampingi Tuhan kita. Lama kelamaan sifat-sifat Tuhan itu akan dipantulkan dalam kehidupan kita. Orang-orang lain akan nampak kasih sayang, belas kasihan, suci, setia, baik hati, adil semua sifat-sifat Tuhan itu dalam kehidupan kita juga. Saya dapati apabila hubungan saya dengan Tuhan sangat rapat, saya akan lebih bersabar terhadap orang-orang di sekeliling saya. Saya akan lebih lembut dan akan lebih sensitif terhadap keperluan orang lain. Saya juga akan merasa lebih gembira. Memang macam ini, apabila kita mempunyai hubungan yang rapat dengan Tuhan, orang-orang lain akan nampak image Tuhan dalam kehidupan kita, kerana kehidupan kita akan menunjukkan sifat-sifat yang macam Tuhan kita. Kita akan lebih menyerupai Yesus Kristus kita. Kemudian kedua, apabila kita bercakap menyembah Tuhan dapat memulihkan imej kemuliaan Tuhan selain daripada memulihkan sifat-sifat Tuhan dalam kehidupan kita. Yang kedua, ia memulihkan nilai-nilai Tuhan dalam kehidupan kita. Bererti nilai kita akan selaras dengan nilai Tuhan. Nilai kita akan mempengaruhi cara pemikiran kita, kelakuan kita, mempengaruhi keutamaan kita, iaitu apa yang kita utamakan atau pentingkan. Sekiranya kita menganggap sesuatu benda itu bernilai, kita akan sangat menghargai benda itu. Tetapi apa yang kita anggap penting dan bernilai itu, adakah Tuhan kita juga menganggap penting juga? Adakah nilai kita sama dengan nilai Tuhan? Ada orang menganggap wang itu adalah sangat penting untuk mereka. Jadi mereka sanggup menggunakan sedaya upaya mereka untuk mencari wang yang banyak. Selepas dapat wang yang banyak, mereka akan rasa tak cukup lagi. Mereka akan da nak dapat lebih wang lagi. Ada orang pula berasa rupa dan badan yang cantik lagi penting maka mereka akan menggunakan banyak cara supaya boleh membuatkan diri mereka nampak lebih cantik dan lebih muda. Ada orang yang menganggap kuasa, power itu penting. Ada orang yang menganggap keseronokan di hidup dan memuaskan nafsu dirinya sendiri itu lebih penting. Banyak kali, apa yang kita utamakan, yang kita kejar itu adalah untuk keseronokan sementara sahaja. Kita sudah lupa bahawa ada kehidupan yang kekal yang menunggu kita. Dalam buku Filipi bab 3 ayat 7 dan 8. Rasul Paulus berkata, tetapi kerana apa yang sudah dilakukan oleh Kristus bagiku semua yang dahulu aku anggap sebagai menguntungkan, kini merugikan. Bukan saja hal-hal itu aku anggap merugikan, tetapi semua hal lain yang biasa aku lakukan, sekarang aku anggap merugikan. Dengan demikian, aku akan mendapat apa yang jauh lebih menguntungkan, iaitu mengenal Kristus Yesus sebagai Tuhanku kerana Kristus aku telah meninggalkan segala perkara yang biasa aku lakukan. Aku menganggap semua itu sebagai sampah sahaja supaya aku dapat mendap boleh mendapat Kristus. Paulus adalah seorang Yahudi, seorang Farisi yang berpelajaran tinggi. Sebelum dia menjadi seorang Kristian, dia beragama Yahudi. Ramai orang Yahudi tidak percaya bahawa Yesus adalah penyelamat yang dihantar oleh Tuhan. Paulus dulu menganiayai pengikut-pengikut Yesus iaitu orang-orang Kristian. Dia menangkap mereka, memenjarakan mereka, ada juga yang dibunuh. Tetapi selepas Paulus menjadi seorang Kristian, nilai hidupnya berubah sepenuhnya. Dulu dia menganggap pengetahuannya latar belakangnya yang bagus adalah menguntungkan, sangat bagus. Dia juga sangat taat kepada agamanya iaitu agama Yahudi sehingga dia menganiaya orang-orang Kristian untuk kebaikan agama Yahudi. Dia menganggap semua ini adalah sangat baik, sangat menguntungkan. Tetapi selepas dia mengenal dan mempercayai Yesus, dia menganggap semua ini yang dulunya dia anggap sangat bagus dan penting itu semuanya sekarang adalah sampah sahaja. Pelajaran yang tinggi latar belakang yang bagus status parisinya semua ini adalah sampah macam sampah kerana dia telah mendapat apa yang paling penting dalam kehidupannya iaitu Yesus Kristus. Apabila Paulus bertemu dengan Yesus, nilai hidupnya sudah berubah. Apa yang dulu dia anggap penting bernilai ini sekarang dia anggap semua ini merugikan. Adakah kita anggap Yesus paling penting dalam kehidupan kita juga? Atau kita masih anggap wang lebih penting, keseronokan hidup lebih penting? mempunyai status yang tinggi lebih penting. Sehingga kita tidak berasa Yesus ada apa-apa kepentingan dalam kehidupan kita. Ada Yesus dan tak ada Yesus macam sama sahaja. Kerana kita tidak mempunyai hubungan yang rapat dengan Yesus, jadi nilai kita selalu dipengaruhi oleh dunia ini. Apa yang orang ramai suka, kita suka juga. Apa yang ramai orang buat, kita buat juga. Sebagai contoh, pada masa dahulu, seks sebelum perkahwinan adalah dianggap sebagai satu perkara yang memalukan dan tidak sepatutnya dilakukan. Tetapi sekarang ramai gadis berkahwin membawa bola, bererti mengandung baru berkahwin. Ramai orang pun tidak menganggap itu ada apa-apa salahnya. Sudah biasa kerana ramai orang pun berbuat demikian. Banyak bintang-bintang yang terkenal macam ini juga. Ada yang rasa, oh, berkawin membawa bola itu adalah satu gaya, sangat bergaya juga. Nilai kita selalu dipengaruhi oleh dunia ini. Dalam buku Roma 12 ayat 2, Paulus mengingatkan pengikut-pengikut Yesus bahawa Janganlah ikut kebiasaan dunia, tetapi biarlah Allah mempaharui cara kamu berhidup, berfikir, sehingga kamu dapat mengetahui kehendak Allah, iaitu apa yang baik dan yang menyenangkan hatinya, serta yang sempurna. Kita hendaklah berhati-hati untuk membezakan apa yang disukai oleh Tuhan. Apakah yang baik dan suci nilai Tuhan tak akan berubah. Jangan ikut nilai-nilai di dunia ini. Nilai-nilai di dunia ini selalu berubah. Kita hendak tahu apa itu kehendak Tuhan dan apa yang Tuhan suka dan apa yang Tuhan bencikan. Mother Teresa adalah seorang biarawati. Dia sanggup menyumbangkan seumur hidupnya untuk menjaga pesakit-pesakit yang miskin dan yang di pinggir kematian. Kerana dia mempunyai nilai yang seperti dengan Tuhan. Ada banyak pesakit yang dia jaga itu sangat-sangat kotor dan busuk. Ada pula ada penyakit. Ada yang ada penyakit berjangkit. Ada yang seluruh badan mereka penuh dengan ulat dan nanah. Bagi ramai orang, kita mungkin anggap orang-orang macam ini yang sudah di pinggir kematian ini, mereka sudah tidak berharga, sudah langsung tak berguna. Tetapi Mother Teresa, dia menjaga mereka, cuba mengurangkan sakit mereka dan menemani orang-orang macam ini sehingga mereka meninggal dunia ini. Kerana dia, dia nampak mereka melalui mata Yesus. Dia menganggap mereka berharga dan tidak membenarkan mereka mati dengan tidak bermaruah. Dia tahu Tuhan mengambil berat tentang orang-orang ini kerana mereka dicipta mengikut imej Tuhan. Mother Teresa menghargai apa yang dihargai oleh Tuhan. Ini adalah nilai yang selaras dengan nilai Tuhan. Jadi penyembah Tuhan boleh memulihkan imej Tuhan yang mulia kepada manusia. Jika kita hendak mempunyai imej kemuliaan Tuhan, iaitu mempunyai sifat-sifat Tuhan dan nilai-nilai yang seperti dengan Tuhan, kita hendaklah mempunyai kehidupan yang menyembah Tuhan. Pertama, kita hendaklah selalu mendampingi Tuhan memupuk hubungan yang rapat dengan Tuhan. Setiap hari kita hendaklah ada saat atau waktu teduh bersendirian dengan Tuhan kita. Berdoa, membaca Alkitab, bermeditasi, menyembah Tuhan kita. Sekiranya ada di antara kamu, masih tak ada masa yang teduh atau waktu teduh dengan Tuhan, cubalah mula pada hari ini juga. Apabila kita selalu mendampingi Tuhan kita, barulah imej Tuhan dapat dipantulkan dalam kehidupan kita. Kehidupan kita baru dapat menunjukkan sifat-sifat Tuhan dan nilai kita baru dapat selaras dengan Tuhan. Kita akan tahu apa yang Tuhan suka dan Tuhan tak suka. Kedua, selain daripada mempunyai hubungan yang rapat dan baik dengan Tuhan, kita hendaklah mempraktikkan kepercayaan kita dalam kehidupan seharian kita. Kehidupan kita sebagai seorang Kristian bukan sahaja mempunyai Yesus dalam hati kita saja, tetapi kita mestilah membiarkan orang lain nampak Yesus dalam kehidupan seharian kita. Tadi saya telah jelaskan apa itu menyembah Tuhan. Menyembah membawa maksud taat kepada Tuhan dan lakukan kehendak Tuhan. Menyembah juga bererti sudi melayani Tuhan dan orang-orang lain yang disayangi oleh Tuhan. Kita hendaklah sudi mengikut langkah, jejak langkah Tuhan Yesus. Saya selalu memberitahu anak saya, apabila kamu ingin membuat sesuatu, tanya dulu. Jika bagi Yesus, apa yang Yesus akan buat? Perkara yang Yesus akan lakukan, kamu ikut saja. Dan perkara yang Yesus tak suka dan tak akan buat, janganlah kamu buat. Kita juga boleh tanya soalan ini kepada kita diri sendiri. Jika kita seorang pekerja, tanyalah apakah yang Yesus akan buat jika Yesus adalah seorang pekerja. Kita tahu Yesus akan bekerja dengan bersungguh-sungguh. Jujur, setia, menghormati bosnya dan rakan sejawatnya. Jadi kita berbuat demikian juga. Jika kita seorang pelajar, tanyalah apa yang Yesus akan buat jika Yesus adalah seorang pelajar. Pelajar dengan bersungguh-sungguh. Jika kita seorang bapa, tanyalah jika Yesus adalah seorang bapa. Dia akan berkelakon macam mana terhadap keluarganya. Kita ikut sahaja. Biarlah kita ikut langkah Yesus dalam kehidupan seharian kita. Maka orang-orang lain pasti akan nampak sifat-sifat Tuhan dan nilai yang serupa dengan Tuhan dalam kehidupan kita. Saya ingin berkongsi satu artikel yang saya pernah uh, baca. Yang artikel itu bertajuk, Adakah Kamu Yesus? Beberapa tahun yang dulu, ada sekumpulan jurujual menaiki kapal terbang ke Chicago untuk menghadiri suatu mesyuarat. Sebelum mereka bertolak, mereka memberitahu kepada isteri mereka bahawa mereka akan balik ke rumah pada hari Jumaat petang. Jadi, selepas habis kerja pada hari Jumaat, semua orang berobot-robot pergi ke lapangan terbang. Dengan tidak sengaja ada orang terlanggar sebuah gerai yang menjual apel. Apa-apa itu terjatuh dan berselerak di merata-rata tempat. Tetapi tidak ada seorang yang nak berhenti untuk menolong kerana semua orang tergesa-gesa untuk menaiki pesawat mereka. Tetapi seorang lelaki berhenti. Dia menyuruh kawan-kawannya balik dahulu dan memberitahu isterinya bahawa dia akan naik kapal pesawat yang berikutannya dan akan balik lewat. Dia berasa gembira dia berbuat demikian kerana dia dapati pegerai Apple itu adalah seorang gadis yang berumur 16 tahun saja dan dia adalah seorang buta. Gadis itu menangis dan suara dengan suara yang lembut kerana tiada seorang pun yang menolongnya. Dia tak tahu nak buat apa-apa. Lelaki itu menolong mengutip balik apa-apa yang berselerak di merata-rata tempat itu dan kemudian menyusun semula apa-apa itu dengan kemas. Dia dapati di antara apa-apa itu ada yang sudah rosak. Dia asingkan yang rosak itu dan letakkan apa itu di sebuah bakul yang lain. Lepas tu dia mengambil keluar dompetnya dan memberitahu gadis itu. Semua apple sudah ada di sini. Sila ambil 40 dolar ini sebagai pampasan kerugian kamu. Kamu masih okey kah? Gadis itu mengangguk kepalanya. Kemudian lelaki itu pun berpaling dan ingin nak pergi. Gadis buta itu memanggilnya, Encik! Lelaki itu pun berhenti dan memandang kepada gadis itu. Gadis itu terus bercakap, Adakah kamu Yesus? lelaki itu pun menjawab tidak saya langsung tak sama dengan Yesus Yesus begitu baik dia seorang yang penuh dengan kasih sayang gadis itu mengangguk kepalanya sekali lagi dan bercakap lagi saya hanya bertanya kerana tadi saya berdoa dan meminta Yesus untuk menolong saya yang menghantar kamu datang untuk menolong saya oleh kerana itu kamu adalah seperti Yesus. Yesus tahu siapa akan lakukan kerjanya. Terima kasih Encik kerana sudi mendengar panggilan Yesus. Kemudian lelaki itu pun menaiki pesawat yang berikutnya balik ke rumahnya. Tetapi soalan yang ditanya oleh gadis itu masih membakar di dalam hatinya. Adakah kamu Yesus? Ada sesiapa salah menganggap kita sebagai Yesus kah? Bukankah kita sepatutnya mempunyai kehidupan yang seperti Yesus? Jika kita menyerupai Yesus sehingga orang lain tidak dapat membezakan kita dengan Yesus, ini adalah kerana kita selalu berinteraksi dengan Yesus. Jika kita cakap kita mengenal Tuhan, maka kehidupan kita dan segala aktiviti yang kita lakukan sepatutnya macam Yesus juga. Mengenal Yesus bukan sahaja tahu menggunakan ayat-ayat dalam Alkitab. Bukan sahaja pergi ke gereja, tetapi sepatutnya membiarkan kata-kata Tuhan mengalir keluar dari kehidupan kita. Ini adalah tujuan menyembah Tuhan. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa, tolonglah kami mempunyai perhubungan yang begitu rapat dengan Kau sehingga orang-orang di sekeliling kami boleh nampak Yesus dalam kehidupan kita. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.